Hai, Assalamualaikum. Welcome to my channel. Sempena cabaran Duru Plus bertemakan versus iaitu lawan. Jadi saya menyahut cabaran ini. Saya masuk pertandingan Junior Chef. Di sekolah saya masakan bertemakan makanan Jepun. Sebagai pelajar tahap 1, saya darjah 3 akan mendirikan bento. Jom kita lawan. Ini tim saya, rakan sekelas saya. Walaupun hari Sabtu, kami semua bersemangat datang untuk bertanding. Nak tanya, siapa yang pernah makan sushi? Angkat tangan. Allahu Akbar. Jadi ramai peminat hari ni? Peminat sushi. Semua ni nak benar. Ha? Sushi King? Makanan favorite. Makanan favorite. Siapa makanan favorite? Hari kita tunjukkan skill yang teramat baik. Bagus sekali. Boleh? Boleh? Okey. Okey, anak-anak dengan lima baru nak cakap. Satu, nak tanya, apa bahan yang anak-anak bawa hari ni? Boleh tak bagi tahu? Apa dia? Mayonis. Kita bagi keluar. Mari. Cepat. Mana wanita? Wanita memang tegang cari. Boleh? Buat apa semua boleh? Kita buat ya. Ini saya dan kumpulan saya. Bahan-bahan pun sudah ada. Kami dah bersedia. Pergi Junior Chef. Sekarang saya ada kat sekolah saya. Saya nak buat bento dekat sekolah saya. Jom. Kawan-kawan saya. Ini guru kelas kami, Ustaz Hilmi. Ustaz Hilmi membahagikan tugas kepada kami semua. Pelajar perempuan menyediakan rice ball, berbola nasi. Manakala pelajar lelaki menyediakan protein. Topi chef kami buat sendiri. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, jom kita mula. Kita ambil sedikit beras Jepun dan kita gentelkan dan bulatkan dia. Kita nak buat onigiri, makanan ruci masyarakat Jepun. Seronok juga buat kerja dengan kawan-kawan. Bak kata pepatah, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Jom kawan-kawan ikut saya meninjau rakan kelas tahap 1 yang lain. Wow, sungguh bersemangat mereka semua. Mereka sungguh berdaya saing. Tengok tu, diorang tengah memasak-masak. Satu Firdaus. Ini luar-luar kelas saya. Diorang tengah kita intai apa idea masakan mereka. Jom masuk kelas. Kita balik. Ada juga ibu bapa yang datang menolong. Ni ayah Hud. Ni mak saya. Tengah tolong kami. Tu mak Aminah. Ada juga mak Sarah. Ni diorang tengah potong-potong sosis. Kita semua nak menang. Tengok kawan-kawan saya semua nak bersemangat untuk menangkan kelas kita. Ni Huda. Ni Kasih Kalisha. Lepas tu ni, diorang tengah main-main. Lepas tu ni, Sufi dengan Kasih Umairah. Diorang tengah makan cheese. Diorang potong-potong cheese jadi bunga, star. Lepas tu ni, Huda. Kita punya friend. Lepas tu ni, Mak Aminah tengah tolong Radwa macam mana nak susun. Wow, pelajar lelaki menggoreng protein isi ayam. Hati-hati ya, kena ada pengawasan orang dewasa. Ni mak saya tengah kupas-kupas buah. Dekat dalam bento kita ada nasi, ada sayur, ada tomato, ada buah dan sebagainya. Ini Cikgu Rizal tengah tolong. Ni ayah Hud. Dia buat pis. Lepas tu ni kita orang lah nak buat bento. Dah nak mendekor dah. Dan nak start dah kita punya bento. Nak tunjuk dekat juri. Kita orang dah nak siap-siap nak
Kelas kami menyediakan 3 bento berbeza untuk disembahkan kepada juri. Kami menyediakan bento yang seimbang dalam piramid makanan. Ada karbohidrat, protein, serat dan vitamin. Kita sediakan bento yang sihat dan seimbang. Jom kita cucun-cucun dalam bento. Kita dekorasi bento kita untuk menarik perhatian juri dan kanak-kanak. Rupa akhir bento kami. Ups, ketua juri datang segera dan memerhatikan kami. Ini persembahan akhir dari tahap 1 dan tahap 2. Wow, sangat kreatif kan kami semua? Ada bentuk dinosaur, burung. Ni kelas kami ada queen. Sini sushi dengan oden. Ada burung juga lah dia buat daripada sini. Wow. Ashraf, kita sini ada nampak dragon fruit. Ni apa dia? Kami sudah berusaha sehabis baik. Habis akal baru tawakal, menang kalah belakang kira. Boleh buat suara? I don't know. Okay, so kita boleh. Ini curi tengah merasa makanan kami. Semoga Allah bagi rasa sedap. Saat yang ditunggu-tunggu. Benar. Okey, saya pergi kepada juara. Juara untuk Malaysia. Malaysia tahap 1 akan menerima wang tunai RM80. Juara bagi Malaysia tahap 1 jatuh kepada satu final. Alah, kami kalah. Tapi Alhamdulillah dapat naik juara. Walaupun dapat nombor 2, tapi kami rasa tetap juara. Ini memori terindah saya bersama rakan sekelas saya. Kawan sampai syurga ya. Bye-bye. Kita jumpa di dalam video cabaran seterusnya. Bye-bye.